baik, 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 Angga. Bye, bye. Okay, hari ni Kak nak masak mie Hokkien. Oh, mie Hokkien. Pernah familiar tak dengan mie Hokkien? Mie Hokkien ni dia besar-besar sikit. Oh, ni dia? Dia macam ni, dia besar. So, makan dia puas. Ini lari, okay. Lari pula. Dia yeah, makan dia memang puas. Tapi dia keras sikit lah sebab dia besar. Dia kena sama ada kita kena masak dia lama sikit. Ataupun kita rendam. Celup dulu dengan air panas dulu. Either one. Boleh. So hari ni Kak Ayah nak ada jual kat pasar ya Kak Ayah? Ada. Kita kadang-kadang pergi pasar, tanya ke orang mi ada mi Hokkien tak? Kadang kita macam tak nak cuba benda yang baru kan? So hari ni Kak Ayah nak tunjuk resepi yang mungkin setengah orang baru nak cuba. Okey. Senang sangat. Okey, sini bahan-bahan dia lah. Okey, ni bahan-bahan dia. Kita akan tumis bawang putih. Kita pakai rencah udang. Okey, nak tambah ayam pun boleh, nak tambah sotong pun boleh. Okey. Itu tak kisah. Okey, tapi dia punya sos-sos ni semua, kita kena campurkan dulu. Okay. Macam selalu Kak Ayah buat. Okey. So, nanti dia akan lagi sedap. So, Kak Ayah pakai cili kisar sikit. Kalau yang kat kedai tu, dia tak pakai ya. Okey, okay, kita masukkan stok. Ayam. Kita masuk sikit kicap cair. Lalat ni. Dua. Dan kita masukkan sos tiram. Dan kita masukkan kicap pekat. Dia beza ke dengan mi ayam Kak Ayah? Lebih kurang lah, lebih kurang. Tapi dia pakai mi dia yang besar tu. Yang penting kita kena masuk gula ya dalam ni. Okey. Sebab gula tu yang nak bercampur jadi lebih kilat. Garam sikit lah. Tadi ada apa tu? Apply panas api. Kicap cair kan dia masin. So kita gaul. Gaul lah kita gaul. Macam setengah tu yang macam street food hawker tu. Diorang akan buat sos ni banyak-banyak dalam perut diorang masak. Tu yang kita rasa macam ni. Kenapa kita masak lain kan. So, masak sos je? Selalunya diorang akan masak. Diorang masak sikit. So dia disimpan lama. Oh nak tahan lama. So lagi lama tu. Simpan lagi sedap. Okay so kita ketepikan ni dulu. So kita tengok apa. Dah panas dah. Alright. Ni sikit so kita masukkan bawang putih. Bawang putih yang Kak Ayah dah blend. Pincang pun boleh. Habis kalau sayang. Kita nak berapa? Okay. Kita masukkan udang. Udang dulu. Bawang putih ni janganlah bagi dia. Ni dah baik-baik. Nanti dia cepat hangus. Okay. Masuk udang. Senang je masak dia. Okay. Kemudian kita masukkan fishball. Kak Ayah punya api ni dah terpadu. Lagi satu kita nak masak benda-benda macam ni, api kena kuat. Okey. So itu yang kata sekejap aja dia masak kan. Stall tu kena. Dia kena api kuat. So kita kadang-kadang masak kat rumah tak sama dengan masak yang hawker tu sebab dia orang api kuat. Dia memancar-mancar So ni masuk fishball. Kemudian kita masuklah kita punya sos tadi. Ini Chinese style macam ni. Macam ni campur-campur dulu. Alright. Kemudian kita masuklah kita punya mie. Kita kena masak mie ni lama sikit. So kita masuk mie dulu daripada sayur. Kira ni nak bagi dia lembut Kalau rasa nak buat macam mie ayam, banyak kalau sikit air. So kita gaul. Kalau boleh tutup kuali lagi senang. Tengok dia dah cantik. Cantik dan sedap. Dan kalau rasa nak bubur, nak bubur lah nanti lupa ambil minyak apa? Minyak bijan. Kita gaul kan. Dan kita masukkan sikit je air sebab kita nak bagi minyak nak bagi minyak tu lembut. Sikit je. So kita tunggu sekejap. Sekarang kita makan keras-keras sekarang. Sedap macam mana pun tercekik pula nanti kan. Pula kita tunggu sekejap ya. Okey. Sedang elok je ni rasa dia. Dah tak payah nak tambah-tambah apa lagi. Kita tak akan bubur sayur. Minyak bijan tadi? Pilulas. Tak payah bubur kobis. Cau dulu. Ini banyak. Sebungkus pun banyak. Ini sebungkus ni.
kita punya lunch lah sekejap lagi. Setengah orang tak nak makan. Setengah orang nak lagi sedap. Kita gunakan kulit ayam nak jadikan minyak. So kita mula-mula tu letak kulit ayam sampai keluar minyak ayam tu, baru kita tumis bawang putih. Itu pun boleh. Itu pun sedap untuk ni Hokkien. Cubalah. Kak Ayn bagi idea. Dan kemudian kita masukkan sawi. Dan kita kacau. Ini ada dalam buku Kak Yan kan, Kak Yan? Nanti cakap Kak Yan ambil buku ya. Okay, ni semua resepi ni ada dalam buku Kak Yan yang terbaru. Street Food of Malaysia. Ni, Kak Yan ada jual. Kalau nak, DM Kak Yan. Ini dia. Okay, surat? Nak. 98. Okay, ada banyak resepi. Dan Kak Yan tengok, ni mama yang very authentic. Pakai sos semua. Mulalah. Okay. Okay, so ini dia buku Kak Yan yang terbaru. Okay. Itu apa tadi? Ayu, oh, kicap. Okay, tengok. Mi dia dah lembut. Dia kat yang berkuah sikit. Tapi mi ni, mi Hokkien ni dia tak pakai telur. Okay. Dia pekat kan, dia akan bancuh tepung. So, Kak Ayn last, Kak Ayn nak bubur sikit lah. Kalau suka, minyak bijan. Okay. Kak Ayn suka. Dan kita akan bancuh tepung. Tepung jagung untuk bagi dia pekat. Kita gunakan tepung, kita tak gunakan telur. Jadi kita selak-selak sikit ni. Kita masukkan. Senang aja kan? Okay. Kita tunggu sekejap tepung ni pekat. Dan kita perasa dan kita boleh makan. Dan boleh makan. Something different. Makan masa hujung minggu. Kalau puas orang datang makan. Pun kan boleh buat. Puas makan mi dia. Sebab dia besar. Dia bukan keras. Cuma kita kena masak lama sikit daripada mi biasa. Dan jangan lupa basuh tau. Mi semua kena basuh. Okay, semua dah masuk bahan. Dan kita tunggu dia mendidih. Dan kita boleh tutup. Kuah dah pekat, mie dah lembut, rasa dah okey. Kita masukkan daun bawang. Okey. Daun bawang ni pun akan bagi rasa. Bukan setakat dah angkat nanti boleh tabur. So dah siap dah mie Hokkien kita. Bolehlah kita makan. Boleh makan breakfast, boleh. Minum dinner boleh. Ya, petang pun healthy kan. So kalau pergi kedai, minta beli. Dia mie Hokkien ni dia fresh ya. Dia tak ada yang keras. So minta mie Hokkien dan boleh cuba. Okay. Tengok ni, cantik kan? Cantik sangat. Okay, cuba ya resepi nanti Kak Ayn akan letak kat bawah. Dan jangan lupa subscribe. Okay, bye. Bye.